Baik, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya harap anda semua sihat. Okay, pada hari ini, saya akan menerangkan bagaimana anda hendak menjawab kertas pendidikan seni visual kertas 1 bagi peperiksaan pertengahan tahun. Okey. Sebelum anda menjawab peperiksaan tersebut, pastikan nombor ID anda telah diperolehi. Jadi, senarai di atas ini adalah nombor ID anda. Nampak? Okey, di mana nak dapatkan nombor ID tersebut? Okey, nombor ID tersebut boleh diperolehi ketika sesi Google Meet bersama guru yang menjaga peperiksaan anda secara online. Bagi mata pelajaran pendidikan seni visual, guru mata pelajaran anda akan menjaga secara online dalam sesi Google Meet. Ketika sesi Google Meet, pastikan anda membuka kamera dan dihadirkan kepada wajah dan kertas jawapan anda. Okey, kertas jawapan ini adalah secara online. Jadi, setelah anda perolehi nombor ID, pergi ke Google Classroom kelas masing-masing. Okey, ini adalah contoh kelas 5 Bestari. Seterusnya, klik pada Classwork. Okey, klik pada Classwork dan anda akan lihat arahan soalan ada di sini. Kertas soalan ini mengandungi 40 soalan objektif sahaja. Seterusnya, anda perlu klik link tersebut pada masa yang ditetapkan. Jika di masa yang lain, link tersebut tidak aktif lagi. Jadi, jawablah dalam masa yang ditetapkan. Okey. Setelah anda perolehi nombor ID, pergi kepada link di dalam Google Classroom tersebut, masukkan nama penuh anda. Okey. Ingat tak lagi nombor ID yang cikgu sebut tadi? Okey, masukkan nombor ID tersebut. Nombor ID tersebut adalah 5 digit. Pastikan nombor ID anda 5 digit. Seterusnya, anda kena klik box kecil di sini. Check box kecil di sini seperti ini. Seterusnya, klik start quiz. Jika anda klik start quiz, anda boleh mula menjawab. Okey, paparan soalan akan berada di sebelah kanan. Kemudian, paparan borang jawapan akan ada di sebelah kiri. Nampak tak? Ada 50 bahagian yang kamu kena jawab. 50. Tetapi soalan ini hanya ada 40 sahaja. Jadi jawab sehingga nombor 40 sahaja. Okey, contoh. Anda boleh baca soalan 1 dan scroll soalan ke bawah. Mungkin talian internet akan mengganggu penglihatan anda untuk melihat soalan. Anda boleh tekan next untuk soalan seterusnya. Contoh, soalan 1 anda jawab A. Soalan 2 anda jawab B. Soalan 3 anda jawab C. Soalan 4 anda jawab D. Dan seterusnya. Anda boleh scroll ke bawah untuk menjawab soalan. Seterusnya, tekan next ataupun previous. Setelah habis menjawab, anda scroll ke bawah bahagian borang jawapan dan review and submit to teacher. Okey, tunggu sebentar. Paparan seterusnya akan muncul. Okey, jadi paparan ini akan muncul. Okey, tengok. Anda boleh semak semula soalan yang anda tidak lengkapkan. Okey, anda boleh patah balik untuk semakkan
dalam masa yang ditetapkan sahaja. Okay, go back to edit response. Tekan. Anda boleh ubah semula jawapan anda, unclick semula dan klik semula dan isikan jawapan pada mana-mana yang tertinggal tadi sehingga selesai. Setelah selesai, klik review and submit to teacher semula. Okay. Setelah semua jawapan telah ditandakan, submit to teacher. Setelah anda tekan submit to teacher, anda tidak boleh berpatah balik semula kepada soalan. Paparan ini menandakan anda telah selesai menjawab soalan peperiksaan. Jadi, ini adalah bukti penghantaran soalan anda. Cikgu akan menerima respon dari anda. Jadi, anda mungkin boleh snap gambar ataupun print screen dan simpan di dalam handphone anda. Baik, itu sahaja penerangan cikgu. Saya harap anda semua boleh faham. Sekian, terima kasih. Sebarang kemusykilan, hendaklah bertanya kepada guru mata pelajaran. Pastikan anda jangan lewat menduduki peperiksaan pada masa yang ditetapkan. Sila hadir pada semua peperiksaan yang dijalankan. Ingat, sekian, terima kasih. Semoga anda terus cemerlang.